Nah, ini pelakon utama. Kucing tengah tidur. Pandai berlakon. Woi, kenai woi. Woi, bubula. Woi. Tom tengah tidur, Tom. Woi, jiri ngigak dek, Tom. Bangun, bangun. Tom. Bula, Tom tu. Woi. Tom. Woi, bangun, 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 bangun. Apa pama Tom tu? Oh. Oh, bangun, bangun, bangun. Oh. Oh, bangun, bangun, bangun. Oh. Tom, Tom, bangun, Tom. Diri tengah cari. Pelakon utama tu. Oh, oh. Tom, Tom, Tom.